Aja, ini juga aku nih. Mei lipet kita roh. Mungkin lipet-lipet dah. Ya tadi puasa. Nah, oh nak. Nah, mei bat padna. Pasti mengapa? Bat padna. Aku sina. Aku nak video bawa tau. Bawa sina itu kan ni. Ani na. Kalau nak video kerana. Okay. Bawa sih ulaton. Ulaton. Okay. Dua lang kairas. Tatlo. Isa dua lang ho. Hebat lo ngetolok otso. Be. Tatlo. Gitu, isi kau sini apa mai isi lai ang langkau tau Ada apa? Ada.